Sejak diwujudkan kerajaan pada 29 Jun lalu, pasukan khas jihad tangani inflasi yang dipengerusikan Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa bertujuan untuk mencari jalan untuk mengurangkan beban rakyat susulan peningkatan kos sara hidup. Selepas sebulan, lebih sebulan ditubuhkan, sejauh manakah pasukan ini memberikan kesan untuk mengurangkan beban kepada rakyat? Talian kini ialah untuk mengulas ialah penganalisis ekonomi Putra Business School, Profesor Mada Dr. Ahmad Razman Abdul Latif. Assalamualaikum Doktor, terima kasih kerana sudi bersama dengan kami. Bagaimana Doktor melihat keberkesanan pasukan khas jihad tangani inflasi ini? Sejauh manakah tindakan telah dilakukan dan bagaimana kita menganalisis dan juga mengukur keberkesanannya dalam menggerakkan pasukan ini apabila pasukan ini digerakkan? Ya, apabila kita mahu melihat keberkesanan pasukan khas jihad tangani inflasi, kita boleh melihat keberkesanan dari pelbagai ciri ataupun faktor. Pertama, adakah pemberian subsidi itu mencapai matlamatnya, memastikan bahawa harga kawalan untuk setengah barangan dan perkhidmatan itu dapat distabilkan, membolehkan setiap rakyat Malaysia, terutamanya golongan B40 dan golongan rentan, mampu membeli barangan dan perkhidmatan dengan harga berpatutan. Dan selain daripada itu, kita mahu lihat juga keberkesanan pasukan khas jihad tangani inflasi ini untuk melibat uruskan perbincangan dengan pemain industri untuk memastikan harga kawalan itu mampu dikekalkan sepanjang masa situasi seperti sekarang ini berlaku. Dan terakhir sekali, keberkesanan boleh dilihat juga dari segi peningkatan penguatkuasaan melalui kolaborasi dengan semua agensi penguatkuasa untuk memastikan peniaga mengikut ketetapan harga kawalan tersebut. Dan juga dari segi melihat situasi semasa rakyat dari segi kenaikan kos barangan dan juga tarikh hidup. Yang sebelum ini menjadi tumpuan ialah khususnya pasukan ini dan juga rakyat Malaysia ialah bebanan akibat isu harga bekalan ayam, telur ayam serta minyak masak. Tapi katanya sekarang bekalan ayam contohnya sudah semakin pulih. Tetapi kita ketahui juga apabila bekalan itu pulih, harga naik tidak semudah harga turun. Jadi apa lagi yang perlu diberikan fokus utama oleh pasukan jihad ini? Dan juga Doktor dah menyebut mengenai rundingan. Bagaimana rundingan kepada pemain-pemain stakeholder dan juga pemegang taruh dalam menstabilkan harga barang ini berterusan? Dan ini berkait rapat juga dengan demand and supply dan sebagainya. Ya betul, kalau kita lihat sekarang ni bekalan ayam sudah orang kata kembali stabil, malahan kita lihat di beberapa tempat juga harga turun. Bukan saja ayam, kita pun mahu lihat harga minyak masak botol juga diturunkan harganya, memandangkan harga komoditi minyak masak telah juga jatuh. Tetapi kalau kita mengharapkan hanya peniaga saja untuk secara sukarela ataupun menurunkan harga mengikut situasi semasa, mungkin ia tidak begitu berkesan. Di sini saya lihat peranan pasukan khas jihad tangani inflasi ini lebih kepada turun padang, berjumpa dengan pemain industri dan mendapatkan komitmen mereka untuk menurunkan harga barangan kawalan ataupun barangan yang menjadi orang kata permintaan yang tinggi daripada rakyat mengikut harga pasaran. Dan kalau kita lihat, nampak ada juga kemajuan tetapi banyak lagi ruang penambahbaikan terutamanya melibatkan harga minyak masak. Itu yang kita harapkan berlaku selepas ini, bukan sahaja mengumumkan harga kawalan ataupun meneruskan subsidi sedia ada, tetapi kita mahu lihat kejayaan awal dari segi menurunkan harga setengah barangan tertentu itu. Doktor, nama pun pasukan jihad. Jihad ini perlulah kena sampai menang. Jadi bagaimana kita melihat bahawa langkah-langkah dan juga strategi serta mekanisme itu perlu bersifat jangka masa panjang dan juga sustainable, dan pelbagai arah dan juga spektrum perspektif perlu diambil kira oleh pasukan ini. Apa lagi yang perlu ditambah baik untuk jangka masa panjang dan penyelesaian itu lebih komprehensif untuk tidak lagi kita berhadapan dengan situasi-situasi panik sebelum ini? Kalau dari segi strategi untuk menangani inflasi, kenaikan kos barangan dan sebagainya, sebenarnya ada dua pihak yang boleh memainkan
kata peranan ataupun melakukan inisiatif untuk mengawal karya ikhlas ini. Pertama daripada kerajaan yang boleh mengubah dasar fiskal, dan juga keduanya pihak Bank Negara Malaysia mengubah dasar monetari. Kita lihat kedua-dua pihak ini, pertama Bank Negara menaikkan kadar OPR untuk menurunkan inflasi, dan kalau kita lihat pula di pihak Kerajaan Persekutuan mengenakan harga kawalan memberi subsidi dengan tujuan sama untuk menurunkan inflasi. Tetapi kalau kita sebut pasal pasukan khas jihad, mana kena menang, jadi saya lihat pasukan ini harus juga melibatkan kerjasama dengan Bank Negara Malaysia juga untuk memastikan bahawa kedua-dua pihak memang orang kata memfokuskan kepada menurunkan kadar inflasi untuk jangka masa yang sederhana dan panjang. Apa yang saya lihat boleh berlaku antara kedua-dua ini, sebagai contoh apabila kita tahu bahawa untuk mengelakkan berlaku kenaikan inflasi mendadak, kita kedua-dua pihak sebenarnya dia cuba mengurangkan kecairan di pasaran bila OPR, kadar OPR naik itu, untuk mengurangkan kecenderungan untuk berbelanja, dan apabila memberi subsidi ini untuk memastikan kecairan tetap ada tanpa perlu memberi tambahan fiskal. Tetapi saya melihat ada lagi ruang untuk kedua-dua pihak ini untuk memastikan bahawa kecairan itu cukup untuk memastikan bahawa golongan yang terkesan itu mampu melakukan tukaran barangan perkhidmatan, pada masa yang sama tidak melibatkan orang kata berlakunya permintaan mendadak yang boleh menyebabkan harga barangan naik. Mungkin kita lihat di sini dari segi mekanisme yang membolehkan berlaku pertukaran barangan perkhidmatan tetapi tidak melibatkan pemberian tunai secara berlebihan oleh kedua-dua pihak, tetapi boleh melibatkan orang kata mekanisme voucher dan juga orang kata netting system untuk memastikan ekonomi aktiviti masih masih berlaku tetapi tidak melibatkan labakan kredit seperti sebelum ini. Kita faham subsidi memainkan peranan yang besar, dan tahun ini kerajaan menanggung jumlah subsidi yang cukup besar hingga lebih 70 bilion. Dan itu juga kita melihat kepada ada juga subsidi yang disalahgunakan dan berlakunya ketirisan. Bagaimana pasukan jihad ini dapat memainkan peranan yang lebih proaktif dan juga melihat kepada pengaruh kuasa merentasi agensi dan juga jabatan pada pandangan doktor? Memang ini isu yang sebenarnya kita lihat dalam berita tidak terbakar ini pun banyak berlaku isu ketirisan, rasuah, dan bila melibatkan subsidi pun isu penyeludupan barangan sepadan, mengeratasi sepadan masih lagi berlaku. Dan pasukan khas sebenarnya kalau bolehlah, kita tahulah bahawa mereka ni adalah semua orang kata ahli politik yang veteran, tetapi haruslah mengambil kira pandangan daripada teknokrat ataupun juga daripada mereka yang pakar dalam teknologi untuk mengadaptasikan proses ataupun prosedur sedia ada untuk mengelakkan berlakunya lagi ketirisan ini. Saya melihat kalau kita guna teknologi blockchain ataupun orang kata malah kalau yang paling mudah sekali melibatkan aplikasi di dalam talian pintar untuk memantau pergerakan barangan antara peniaga, pembeli, pembekal dan pengeluar, maka jika semuanya dapat dipantau melalui satu orang kata pengkalan data, melalui orang kata real time ataupun serta-merta kita boleh tahu situasi semasa, saya yakin akan sukar untuk mana-mana pihak mengambil kesempatan kartel dan sebagainya untuk hoarding, menyimpan barangan ataupun menyeludup keluar ataupun menaikkan harga sekali. Sebab bila berlaku transparency, accountability melalui teknologi ini, keberkesanannya kita akan dapat nikmati. Di situ saya lihatlah orang kata sesuatu yang harus diberi perhatian yang serius oleh pasukan khas ini untuk menggunakan teknologi sedia ada untuk menangani segala isu yang dihadapi sekarang. Okey, baik, terima kasih Profesor Mada Dr. Ahmad Razman Abdul Latif, dan kepada anda bahawa sidang media oleh pasukan jihad menangani inflasi ini akan dilangsungkan pada petang ini sekitar jam 5 petang. Pastikan anda bersama kami di astroawani.com dan juga di astroawani501 untuk mengetahui perkembangannya petang ini jam 5 petang.